bersempena sambutan ulang tahun Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam kali ke-35 tahun 2019. Seluruh rakyat dan penduduk di negara ini dikehendaki supaya sama-sama mengibarkan bendera di rumah-rumah kediaman masing-masing, bangunan-bangunan pejabat dan gedung-gedung perniagaan serta pemasangan dan penyalaan lampu-lampu cucur di bangunan-bangunan kerajaan dan sektor swasta mulai 16 Februari 2019 hingga 25 Februari 2019. Bagi pengiran-pengiran, hendaklah mengibarkan bendera peribadi mereka. Orang-orang yang dikurniakan gelaran mengibarkan bendera masing-masing dan bendera negara Brunei Darussalam bagi orang ramai. Kibaran bendera, lambang semangat patriotisme dan nasionalisme, simbol kemegahan dan kebanggaan bangsa dan negara. Sama-samalah kita memeriahkan sambutan ulang tahun Hari Kebangsaan Negara kita dengan tema Menjayakan Wawasan Negara.